KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Oi. What's not? Fight. You lose. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Okay. Fight. 와, 이거 뭐? 뭔데? Round 4. Fight. Ai! Ah, bato! Ai, que bato! Oh, Deus! You win. Fight. Round 2. Fight. Wow. Wow. Wow, 대박! Perfect. Round 3. Fight. Yeah.
먼저. 뭐야? 아, 씨. 먼저. 라운드 4. 파이트.